من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Taala sebab kita berkumpul lagi insyaallah menyambung dan meneruskan kelas mengajar kita berkenaan dengan sharaf. Kita mulakan ini kelas ketiga baru lagi lah. Sebenarnya tak jauh pun kalau dia kata orang tu masuk pada pada hari mana pun dia masuk, tetap benda tu sama sebab kita balik pada asal. Sharaf ni kena hafal juga sebab datang awal ke datang lewat ke tak penting, yang penting adalah anda hafal. Kalau tak hafal satu, tak guna juga. Kan? Datuk kelas daripada nombor satu saya masuk, tak pernah miss satu kelas pun. Tapi kalau saya suruh hafal, tak hafal, tak ada guna. Baik, hari tu kita ambil, kita kata, kita pakai buku apa, Jami' Durus Arabiyah. Kita ambil pengenalan berkenaan dengan sharaf atau tasrif. Yang kita kata, ia maksudnya adalah perubahan. Perubahan maksudnya, apa? Peralihan satu kalimah kepada binaan yang berbacam kerana bentuk bentuk makna. Yang kita nak, kita punya maksudnya masdar jadi madi, mudhari, amar, apa isim fa'il, isim maf'ul dan selainnya lah. Yang kedua, perubahan kalimah tersebut kerana bukan makna yang datang tapi dengan kerana tujuan lain, yang terhad pada tambahan huruf ke perhazah huruf ke, macam kita wa'ada yang idu dibuang kan, atau badal ditukar huruf lain, atau qal diterbalikkan, yang mana semua sekali tu dia bincang kalimah tu sendiri. Yang perubahan kalimah tu satu bahagian. So tasrif tu semua sekali yang kita ambil bahagian itu. Kita kata tasrif, kita bincangkan tasrif ni masuk pada isim yang murab saja dan juga fi'il yang mutasarrif. Adapun yang mabni tidak masuk. Contoh macam isim-isim yang murab, contoh macamlah Muhammadun. Itu dia ada asal-usul. Yeah. Mesti ada maktabun, masjidun. Itu akan masuk sharaf. Adapun macam nama Ibrahim, bukan nama Arab kan. Takkan tak masuk. Mungkin juga masa apa macam nama-nama yang apa? Yang jamid, yang beku pun tak dibincangkan. Okey, fi'il macam juga. Jadi kita bincang itu dan kita kata itu kalau kebiasaannya tasrif ni tidak ada tasrif kecuali dia kata tiga huruf ke atas. Tapi ada kadang-kadangnya macam kalimah-kalimah macam ai saja, ki saja. Ini semua ni walaupun kurang tiga huruf tapi asal dia ni tiga huruf. So ai itu asal dia wa'ayai. Macam ki itu waqayaki. Qala qul tu qala yaqulu. Bi' ba'a yabi'u. Semua tu adalah kalimah dia tiga huruf. Cuma dia ada sakit dan sihat huruf dia, maka menyebabkan hilang huruf di hazaf. So kita bincang kat situ. Yang macam tu yadun atau yadin damun dia ada asal. Asal dia yadia atau damun atau damyun. Semua tu adalah kalimah yang asal dia. So jadi ada tiga huruf. Original three letters. Mesti tiga letter Baik. Hari ni kita masuk tajuk baru, ishtiqaqul af'al. Ishtiqaqul af'al. Ishtiqaq ni perkataan syaqqa. Dia sekejap dia buat jalan kan, dia buat jalan juga kan, dia tinggal semalam hari tu 2 jam saya sembang 4 orang semua ada dalam kita lupa kelas kan, kita ngumpat jadi jadi perbualan tu telah terakam dekat 2 jam saya sembang tu makan perbualan tapi tak apa, dia potong balik. Okey. Baik. Okey. Di ishtiqaq daripada ishtaqqa. Yash taqqu. Yash taqqu. Masdar dia ishtiqaqan. Ishtiqaq. Ishtiqaqan. Okay. Jadi kita kalimah tu ishtiqaq tu yang kita nak fahamkan. Dia asal dia daripada perkataan syaqqa. Syaqqa bukan syakka. Syaqqa. Syaqqa. Okey, syaqqa. Dia maksud dia dekat situ ishtiqaq ni pada asal adalah akhdhu syikki syai. Maksud ishtiqaq ni dia berkata kita pula mana kita daripada sini kita ambil benda.
So, dari sini kita ambil kain ni, daripada ni kita ambil benda sekian. So, bila kita ambil something daripada everything, dipanggil syaqqa. So, kita nak kita keluarkan sesuatu dari sesuatu. So, daripada sini kan kita ambil fabric ni, kain ni. Maksudnya, kita jadikan di bantal. Jadi, bantal tu diambil dari kursi tersebut. Contoh macam kisah para sahabat lah. Apa, untuk Ansar. Mereka buat tudung daripada kain kemah. Kulit kemah tu. Bila sebaik saja turun ayat tentang tutup aurat tentang khimar, mereka gunting kemah buat tudung. So whenever kita take something become something, macam ada orang ambil bekas peluru jadi H3 ni, biasa orang ni lah, askar-askar pelik-pelik sikit, dia ambil bekas peluru, bekas meriam, peluru meriam tu ambil buat H3. Kita benda biasa kat perempuan buat apa kat rumah yang jadikan benda tak patut jadi tapi digunakan. So, something yang kita ambil, kita derive something from something, perbuatan tu bagi ishtiqaq. You take something out of something. Okay, bila kita keluarkan sesuatu daripada sesuatu benda lain, dipanggil ishtiqaq. Asal perkataan syaqqa. Dia kata, al-ishtiqaqu, ishtiqaq tu, fil asli pada asal kalimah, ukhidha min syikki syai'. Diambil daripada pecahan atau belahan sesuatu yang lain. Ainis fuhu. Syaqqa maksud ni. Ambil sesuatu macam ni, saya ambil kita ambil ini, kita buat lain. Kita ambil sesuatu daripada sesuatu lain, dipanggil syaqqa. Wa minu ishtiqaqul kalimah min kalimah. Dari pengertian itulah diambil pengeluaran atau penghasilan kalimah dari kalimah yang lain. Kita ada original words, daripada kalimah tadi kita derive daripada tu kalimah yang baru. Itu panggil ishtiqaq. So normally yang dalam sharaf ni memang kita akan ada kalimah-kalimah yang kita kata dia bukan asal. Yang datang daripada ishtiqaq, macam Muhammadun. Muhammadun daripada hammada yuhammidu tahmidan fahuwa Muhammadun wa dhaka Muhammadun. So Muhammad daripada hammada. Hammada pula daripada hamida. Faham tak? You derive something from something. If ever kita jumpa kalimah tersebut, dia mesti datang di tempat lain. Macam maktabun daripada kata kataba. From kataba kita dapat maktabun. Tapi kataba sendiri pula kita kata datang daripada kitabah, itu daripada masdar. The word masdar for kata terbitan kita belajar ni, ia adalah kalimah asal. Masdar tu sumber keluar. Sumber keluar satu kalimah macam kitab, menulis, kataba, yaktubu. Macam darbun, pukulan. Tapi perbuatan dia adalah daraba. Daraba. So, derive kalimah dari kalimah yang berikut sebelumnya dipanggil ishtiqaq. So, normally dan sharaf ni kita akan bincang bab ni. Kalau kita masa kita tunjuk ada kita ambil kan. Macam ni. Istalaha ni dia ada kalimah asal dia. Mesti ada kalimah asal dia. Macam akhdu. Akhdu mesti ada asal dia. Kalimah asal tu bila kita ambil satu dari satu benda lain, dia panggil ishtiqaq. Perbuatan kita mengambil satu benda dari benda lain, dia panggil ishtiqaq. Okay. Dia kata ai akhduha minha. Maksud dia daripadanya diishtiqaqkan, dikeluarkan kalimah daripada kalimah, iaitu diambil ia daripada kalimah berkenaan. Dan dia ambil kalimah tu dari kalimah tersebut. Macam saya kata Muhammadun datang dari perkataan hammada. Daripada fi'il hammada. Muhammadun daripada hammada. Kalau mujahidun daripada jahada. So jadi words tu bila kita jumpa macam tu, yang later is actually ishtiqaq. Original macam apa jihad kan. Perkataan jahad, jihad daripada jahada, jahada, yujahidu. Jihad eh. Betul-betul kan asal dia jahada, berletih penat. Berletih penat. Jahada bersungguh-sungguh, berletih penat. Sebab tu jihad tu dalam kalimah itu, sebab tu pengertian jihad, interpretation dia memang luas lah. Tapi kalau qital, peperangan, tak ada interpretation, kita ni peperangan. Kalau jihad, maksud dia banyak. Tu ada jihad harta lah, jihad apa, lawan nafsu lah, jihad ini, jihad itu, yang derive daripada perkataan asal kalimah tu. Perkataan jihad tu datang perkataan juhdu. Juhdu, letih. Jahadah, berletih penat, bersusah payah. Itu bukan jihad. Itu bukan mujahadah. So, kalimah yang mana yang later, yang dia berlepas daripada kita jumpa satu, kita kembangkan dia, yang later on is actually mushtaq. Dikeluarkan. Original one is actually adalah mungkin kalimah kita jumpa, original dia ni. Kita akan belajar apa asal, apa tambahan. Itu sebab kita akan belajar itu. Baik. Wafil istilah dan penggunaan mushtaq ni adalah, ishtiqaq ni adalah akhdu kalimatin min kalimatin, pengambilan satu kalimah dari kalimah yang lain. Bisyartin, dengan syarat. Ni syarat. Kadang-kadang kena jaga-jaga sikit.
takut nanti kita pergi ingatkan benda tu asal tapi bukan. Macam kes kan? Dia kata dia syarat dengan syarat bi ayyakuna bainal kalimatain tanasubun fil lafzi wal makna wa tartibul huruf, dengan syarat bahawa ada di antara dua kalimah tersebut yang kita kaitkan ada munasabah, kesesuaian dari segi lafaz, makna dan susunan huruf. Lafaz, makna, susunan huruf mesti ada. Okey, contoh sini. Ada jadi kes dulu tau. Okey. Banyak pen bawa. Okey tak? Yuk, saya. Ada nanti, buku. Tulislah kalau rajin. Dia kan kadang bagus tulis, ingat kat otak. Wan kita tulis, ingat. Nanti dah nanti bagi nota. Nota dah ada, tapi saya tak bagi lagi, saja je. Sekejap, ni ha. Nak Melayu. Janganlah nantilah. Sini lah dulu. Itu tayang je, preview. Tak nak bagi pun. Sekejap, tunggu dulu. Tengok saya dulu. Saya jalan ni. Kalau saya duduk saja mungkin orang kata boring. Saya berjalan. Ustaz Yunus biasa berjalan. Saya berjalan tu pelik. Okey, yang ini. Okey, yang ini. Lihat tak? Dia kita dalam Quran. Okey, juzuk keempat. Surah Al-Imran. Kan? Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Lan tanalul bir. Bir. Al-birru. Okey, al biru. Dia asal urut mesti lah. Mesti lah apa? Ba. Ro. Ro. Ha, ba, ro, ro. Macam tu. Ba, ro, ro. Ba, ro, ro. Dia tiga. Tu nanti ada idram lah kat sini. Tapi kena faham. Okey. Ini dia sebut tadi. Dia kata, dengan syarat, dia kata, bahawa di antara dua kalimah tersebut, ada kesesuaian dari segi lafaz, makna dan susunan huruf. Kadang-kadang, ada orang, dia sibuk lafaz dengan tertib huruf, dia lupa masalah makna. Ha, pasal dalam bahasa Arab, baroro ni, kalau kita buang bilik ni, banyak benda yang asal baroro. Contoh lain macam, daratan. Okay, biru, ini kebaikan eh. Laisal birro, bir, bir, kebaikan. Lepas tu kita ada, albaru. Baru, pun baroro juga. Baru. Baroro juga. Yang satu lagi pula, kita ada alburu. Gandum. Baroro juga. Ha, ni kena faham eh. So bila dia kata kesesuaian, walaupun tiga kalimah ni nampak huruf asal dia sama. Susunan huruf pun sama. Tek mana tak sama eh. Jangan interchange atau interlink. Dulu ada seorang pentafsir, bukan tafsir pentafsir lah. dia US origin. Dia mengajar bahasa Arab. Bukan dengan tafsir. Kita orang saya mula saya tak benarkan isteri saya tengok tafsir dia sebab ni. Dia tak cerita lah. Saya tengok dia tafsir dia kata lais lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Dia kata tidak sekali-kali kamu capai albir. Dia kata albir hatta tunfiku, sehingga kamu infakkan mimma tuhibbun. Ayat ni Al-Imran. Okay, problem ni sini. Problem dia bukan masalah kita, masalah dengan dia. Tapi bukan saya cemburu bini saya tengok video dia. Tapi masalahnya ketika dia tafsirkan tu, dia tafsirkan kalimah albirru dengan albarru. Ayat ni eh. Saya bingung. Yang mana dia? Ya. Alif lam. Apa? Saya ingat. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ayat keempat. Ayat apa? Surah Imran. Siapa ingat? Saya ingat sebagai hadiah. Ingat tak ingat eh? Okey, ala kulli hal kan saya tunjukkan. Dia ambil kalimah albirru tu dijadikan barru. Okey, ni kena faham. Kalau kita sini balik pada asal. Memang dia sebut kat sini dengan syarat. Dia kata dengan syarat bila kita kaitkan satu kalimah tadi dengan kalimah satu lagi, dia mesti ada A lafaz. Okey. 2 B makna,
3 C tertib huruf. Okey. Dia dia masalah problem sekarang ni, dia ambil dua, dia tak tinggalkan satu. Dia ambil masalah lafaz, masalah tertib huruf. Tapi dia tinggalkan masalah makna. Sebab dia kata kat sini, dia terjemahkan tafsir, dia bertafsir, dia tafsirkan. Dia kata apa? Dia kata dia kata laisal bir lan tanalul bir, lan tidak sekali-kali, tanalul bir engkau capai kebaikan, hatta sehingga, tumfiku kamu infak, kamu belanjakan, mimma dari apa yang, tuhibbun kamu sayangi. Actually memang kalimah tu bir tu maksud kebaikan, kamu tak capai kebaikan, macam Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, laisal bir, bukan kebaikan itu. Okey, bir tu dia dia kata umum bagi masalah lafaz untuk kebaikan. Tapi tafsir ni atau sokol tafsir ni, al-tafsir ni, dia kata apa? Al-birru al-barru. Yep. Ayat? Okey, nombor 2 tengok depan. 92. Kullu ta'anika. Ayat surah Al-Imran kan? 92. 92. Ya ya. Control F. 92. Ya. Betul kan? Jumpa kan? Okey. So jadi okay, kalimah-kalimah tersebut kan yang kita nak tunjukkan tu okay ni, ayat ni. Albir. Oh, dah ada tadi. Tak tengok. Okay. Ni. Albirra. Kan kita ada kalimah macam macam zahar al-fasad fil barri wal bahr. Bar. Bar. Daratan. Okay, dekat situ, macam disebut sini, dia kata tiga benda. Ini syarat kita boleh kata kalimah ni is taken from this. You know? This kalimah is taken from these words dengan syarat, dengan syarat kita kata bahawa dua kalimah tadi ada kesesuaian. A. Lafaz. B. Makna. C. Tertib huruf. Okey. Dia sebut macam tu dalam dalam konteks masalah ayat Quran tu, al-birru tu kan ni kan. Birru ni kebaikan. Macam kita tunjuk kat situ al-bara ba bir kan. Kalau baru yang cuba diterjemahkan oleh ahli tafsir ni, dia kata apa? Dia kata al-birru al-barru. Dia kata birru kebaikan, barru daratan. It's actually like you are apa swimming in the sea. And your salvation is on the land. So, pasal dia pusing habis. Dia kata, jadi seorang tu, dia kata, yang nakkan keselamatan, mesti lari ke daratan. Macam tu juga, biru. Dia terbalikkan, min biru baru, dia interchange. Sedangkan dari mana, tak boleh. Kalimah tersebut, walaupun huruf dia sama, lafaz dia dekat. Tapi satu, maksud dia, kebaikan. Satu maksud dia daratan. Ketiga maksud gandum. Saya cerita dengan Ustaz Yunus. Ustaz Yunus kata apa? Ustaz Yunus kata, kali tu jumpa, kali jumpa dia cakap, baru buru datang mana? Burun. Kan, tak pusing mana pula daripada kalimah tadi. Kalau daratan, daratan satu-satu birun, barun, burun. Huruf sama. Baroro. Baroro. Tiga asal baroro. Tapi masalah makna tidak. Sebab tu kenapa bila interchange kalimah tadi, bila kita nak tengok kalimah ini adakah diraih daripada sekian, kena pastikan orang Arab faham macam tu. Bukan kita pandai-pandai buat sendiri. Orang bida'ah dalam bahasa. Bida'ah syarak buat dah. Bida'ah bahasa buat juga. Orang Arab tak faham, kita faham macam tu. Salah. So konsep ini yang kena jaga bab ni. Macam tu kan saya tunjukkan. Nak fahamkan bahawa kadang-kadang kalimah tu tadi tak sepatut difahami sedemikian, tapi orang pergi faham. Macam kes tadi, ni seorang perinun lah. Ahli tafsir terkenal. Bukan terkenal lah. Dia maksud dia audience ramai. Kalau dia buat tafsir kat Malaysia ni, menggelupur orang datang. Saya kata menggelupur sebab apa? Subuh-subuh kalau kata dia buat kursus tu, orang sanggup redah jam pagi-pagi untuk setiap datang. Tapi kes bab ni masalah sikit. Memang dia lari terus daripada pengertian yang dikendaki. Sebab tu bila kita nak faham kalimah tadi derive or not derive, kita kena tengok dalam penggunaan bahasa Arab. Faham eh? Adakah di kalimah tadi derive from that kalimah? Adakah ada asal usul? Macam maktabun, dia berkaitan kataba. Kan dia ada? Maksud dia apa? Pertama, kesesuaian lafaz. Kemudian, makna. Kemudian,
tertib huruf. Mana kaf duduk depan, ta waktu ba memang ada kedudukan dia yang sama. Tapi tak, dekat situ kita tahu bahawa kalimah maktab dia ambil daripada kataba. Maktab dia maktab macam mat'am dari perkataan ta'ima atau ta'ama. Eh? Ataupun macam mudarris dari perkataan darrasa. Mengajar eh. Ataupun apa muallim daripada allama. So every time kita dapat tahu dia ada tertib yang serupa dan bunyi yang sama dan memang maksud serupa, maka kita kata is this yang ini derived dari ini. Yang ini ambil daripada sekian. Macam ada kata barakah, berkat kan. Maksud asal dia adalah barakah unta duduk. Unta duduk dipanggil barakal ibilu. Unta itu duduk. So dia diam dan tetap. Memang unta kalau duduk tolak pun tak jalan. Kerana lagi dia tak bangun, tak payah tolak, memang tak akan jatuh. Okay. Tapi diorang faham dari situ maksudkan barakah. Perkataan barakah ada perkataan tetap dan diamnya unta. Di mana kebaikan tu tetap dan diam. Tapi jangan guna mabruk. Kita kata mabruk salah. Mabruk tu maksudnya diduduki. Sit upon. You know? Pasal barakah, kita kata mubarakun. Ya betul. Mubarak. Mubarakun. Tahniah. Mubarak. Semoga diberkati. Kalimah mubarak, semoga diberkati. Kalau orang kata mabruk, maksudnya kau diduduki. Kau kata mabruk, mabruk kan? Salah. Itu banyak orang pakai tapi dia adalah salah. Pasal mabruk adalah maksud dia diduduki. Sit upon. Unta tu duduk di situ. Mana awak diduduki. You are be sit upon. Apa pasal awak diduduki pula kan? So kalimah tu kena jaga. Okay, jadi derive eh. Di derive. Kita nampak. Okay, dia kata sini. Ma'a taghayyurin fi surati. Tapi dengan perbezaan dan perubahan pada bentuk. Daripada kataba. Jadi maktabun. Kan? Dia memang kita kata ada perbezaan. Macam ni lah, macam ini pun kalimah ni. Macam ni. Ni lah. Ni derive lah. Kemudian dari sini, derive lagi. Cuma yang ini ada khilaf. Ini asal ke ataupun bukan. Ada kata ini asal, ini dah keluar dari sini. Maksudnya ini masdar. Duit masdar mean origin. Sadara, tempat muncul. Masdar, tempat timbul. That's why kalimah masdar kadang-kadang dikatakan ia asal. Fi'il madi tu keluar dari masdar. Tapi bila kita hafal, kita biasa hafal apa dulu? Madi dulu. Kita kata kataba yaktubu kitabatan fahuwa katibun. So kita akan start dengan fi'il madi. Macam juga macam hammada yuhammidu tahmidan fahuwa muhammidun wadhaka muhammadun. Kan mus aslama yuslimu islaman fahuwa muslimun kan. Jadi kita bila kita lafaz, kita hafal, kita normally kita akan mula dengan fi'il madi. Tapi bahasa orang, bagi orang Arab, bagi ahli-ahli bahasa, diorang kata sumber asal tu adalah ni asal. Ini asal. Maksudnya yang masdar itu asal. Bagi mereka masdar itu yang asal. Itu kena faham eh. Walaupun kita kata macam saya tak hafal, memang akad tak hafal macam tu. Tapi yang itu orang Arab punya kaedah. Okey, baik. Dia kata apa? Ma'atagwin fil lafzi sirah. Kan berubah. Kan berubah dah. Daripada syaqqa istaqqa. Lepas tu istaqqa jadi yashtaqqu. So, daripada sini ke sini kan ada perubahan. Okay, jadi kita boleh dirah dari mana? Memang madi, mudarek dirah dari madi. Mudarek confirm dari madi. Mudarek memang dirah daripada madi. You have to know the original madi, then you only kita tahu mudarek dia apa. Okay. Okay. Kama ta'khudhu, macam mana dia ambil? Kalimah apa? Uktub min yaktubu. Uktub, amar eh. Dia ambil daripada yaktubu. Kalau boleh lebih tepat lagi, kita kata kalau ikut kita punya apa metamorfosis tu, kita ambil daripada taktubu anta. Pasal fi'il amar ambil daripada anta, antum-antum, anti, antum-antuna saja. Fi'il amar tak diambil daripada huwa. Tapi kalau kita faham, dia kata apa? Maksud original eh. Tengok. Contohnya ni. Okey. Dia kata yaktubu kan? Yaktubu. So jadi amar normally dia start dengan A, buang huruf mudhari' depan. Okay, so jadi akan jadi situ. Lepas tu tanya pula soalan, boleh sebut tak? Boleh baca tak? Tak ada buat mati sini. Tak boleh, kita tambah hamzah. Pergi hamzah. Hamzah wasal. Okay. Oh, tunggu. Kemudian matikan akhir.
Ha, tu. Dan itu metamorfosis dia. So kalau kita kata memang memang daripada yaktub ni, dia berkataan yaktubu betul. Cuma ialah saya lebih suka tulis tatubu. Sebab dia antar kan? Ni antar. Ha, ni antar. Bukan daripada huwa. Daripada antar. Dia buat kata kerja daripada antar. Jadi kita ambil dari situ. So dari sini kita tahu dia derive. So uktub macam dia kata, uktub okey, jap. Uktub di derive daripada kata yaktubu, okey tak? Dia kata uktub daripada yaktubu. Dia kata wahadihi pula yaktubu pula daripada kataba. Pada dia kataba jadi yaktubu. Wahadihi pula kataba pula hari min kitabah. Ha, tak? Daripada al-kitabah. Ini masdar. Ini adalah masdar. Sebab pasal kataba yaktubu kitabatan. So dia punya masdar tu yang dikira sebagai asal bagi ini. Daripada sini kalimah kata al-kitab, kitabah dikeluarkan perkataan kataba. Dari kataba keluar yaktubu. Dari yaktubu keluar uktub. Faham tak? So jadi is derived from one form to another form. Tapi dia punya kesesuaian. A, masalah lafaz. Kedua, makna ketiga tertib huruf, semuanya betul. Faham tak? Pasal kat sini, penulisan. Ni, dia telah menulis. Ni, dia akan menulis. Di sini, tulislah. So, dua tulis essentially, on tiga-tiga keadaan, tulis tu masih lagi wujud. Maksud yang sama, lafaz yang apa hampir serupa dan juga cuma perbezaan huruf, kedudukan dan sebagainya. Okey, faham eh? Yep. Masdar bukan tiga. Tak semestinya. Masdar ni actually, itu dia kata masdar ni origin of the verb. Dia datang daripada apa orang Arab pakai. Itu problem kita define eh. Memang kadang-kadang macam akak kita kata tiga kan. Normally macam macam dorban. Okay, ni dorban. Ataupun apa Nasron Izzan. Memang bila Izzan kemuliaan Izzan. Izzan Fathan. And so on lah. Memang normally macam akak kata betul. Saya tak nafikan. Kebanyakannya tiga. Kebanyakan eh. Tapi kita kalimah ni nak kena faham, kalimah ini adalah kalimah asal. Macam dorban boleh dorbatan. Actually normally dia akan tak tambah butah kak. Tak pakai dorban saja, dorbatan. Ketika hafal dia pakai dorban je. Macam dulu apa kataba kita, kami hafal dulu kataba yaktubu katban. Kami buat itu. Orang tak pakai katban. Tapi kami sebut. Ketika hafal kata ustaz bagi dulu jalasa yajlisu jalsan. Sebenarnya orang Arab pakai jalsatan, tak pakai jalsan. Jalsatan, dorbatan, fathatan, izzatan. Dia akan sentiasa ada tamar butah normally. So, jadi dari segi ni memang kita kata bila time hafal, majority macam fi'il, verb normally 3 huruf. Tapi ada verb yang asal 4 huruf. Macam dahraja. Eh? Contoh eh, ni 4 huruf. Dahraja. Dahraja. Yudah riju. Nanti kita belajar verb ni. Kemudian eh. Yudah riju. Okey. Yudah riju. Okay. Macam ni, ni golek. Tu dia. Tumit samping. Macam ni, ada bola, tak ada kan? Kita roll. Ah, itu kan? Itu dah roll ya. Verb dia tak ada tambahan huruf tau. Itu original letters. All original letters. So yang macam ni jarang-jarang lah. Yang normal macam kita tadi akak kata masdar kan 3 huruf. Jadi macam kitabatan ni. Ni kan. Akak kata kan ni banyak huruf. Kaf, ta, alif, ba, ta, bun, putah kan. Kalau tak kaf, ta, ba je lah. Patutnya katban kan. Macam sini. Dorban, nasran, izan, fathan. Tapi problem dia yang ini is biasa. Tapi yang ini yang yang orang Arab pakai. Macam khoraja, ya khruju. Ha, khuruj. Buruk tu banyak kan, lebih daripada 3. Dia khurujan, kharaja, yakhruju. Masdar dia khuruj. Khuruj
Kan? Nampak? Banyak kan? Ada tambah huruf. Okey, jadi ia berdasar apa orang nak pakai. Tapi lepas dah ada kalimah tersebut, jadi verb, verb mesti tiga. Normally verb tiga. Kalau bila khuruj, dia punya verb dia adalah kharaja. Khuruj, pergulatan keluar. Kharaja is dia keluar. Maka kita tukar sini kan. Khuruj. Jadi kharaja. Jadi yakhruju. Jadi ukhruj. Ha, kalau dia lain macam fathan. Okey, fathan okeylah tiga huruf. Fathan. Sini fataha. Sini yaftahu. Sini iftah. Kan? Contoh macam ilman. Ilmu. Ain. Sini alima. Sini ya'lamu. Sini ya'lamu. Ya'la. I'lam. Ha, i'lam. So and so on lah. So jadi memang kita kata tahu ini mudha, ini amar, mudha dia keluar daripada mudhari'. Mudhari' keluar daripada madi. Madi keluar daripada masdar sebenarnya. Tapi cuma kita normally yang ini kita tak macam tu. Kita hafal madi je. Terus mudhari' lepas tu jadi masdar. Itu ikut hafalan kita. Macam dakhala yadkhulu dukhul, dukhulan. So kita sebenarnya dukhul tu adalah kalimah asal. Bagi ahli bahasa, masdar dipanggil masdar sebab dia yang asal, bukan fi'il madi tu asal. Fi'il madi tu berdasar pada penggunaan Arab macam kita fi'il madi tadi macam alima, ain. Sini kataba. Tapi bila alima, alima, dia tak baca alama. Faham tak? Ada berdasar dia orang Arab pakai macam mana? Ilmun, kita akan pakai alima, ya'lamu ilm, i'lam. Dekat sini ilmun. Okey. Dia kata wa hadha ta'rif innama huwa ta'riful ishtiqaq as-saghir. Ini yang kita sebut ni adalah ishtiqaq, pengeluaran kalimah yang kecil. Wa huwa mabhuth anhu fi ilmu tasrif. Ni kajian yang kita akan buat dalam ilmu tasrif. Yang ni yang kecil ni kan. Macam ni kalimah ni jadi ni jadi ni jadi ni. Ini memang kita akan belajar. Macam mana belajar nanti nak apa, jadikan isim tasghir. Macam mana nak buat apa jadi fi'il madi, fi'il mudhari'. Memang kita akan belajar. Ini memang masuk. Tapi dia kata wahunaka nau'an min ishtiqaq. Sebenarnya dekat sana ada dua bentuk pengeluaran kalimah. Satu al-awwal yakunu baina kalimatain wa kalimatain tanasuk fil lafzi wal makna. Dia kata boleh jadi, dia kata pertama ni bahawa di antara kalimah, dua kalimah tadi kemunasabahan pada lafaz dan makna. Tapi tertib tak sama. Tertib huruf tak sama. Dari segi masalah, dia kata masalah apa, masalah apa lafaz? Dia kata lafaz dan makna ada. Tapi tertib huruf tidak. Dia kata kat sini contoh macam kajazaba wa jabaza. Jazaba, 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 tarik. To pull. Tapi juga jabaza maksud sama. Tertib maksud tertib urut tak sama. Macam jim dengan diurut semua ada. Ada jim, ada ba, ada zal. Tapi yang zal tengok kat sini. Zal ni duduk depan. Sini zal dia akhir sekali. Sini ba dia last. Ya saya. Ha, ya. Ha, jabaza dengan jazaba. Dia sebenarnya kalimah tadi, dia original lafaz sama. Macam kadang kita sebutlah kalimah-kalimah tu ada bunyi macam serupa. Tapi tertib urut lain sikit. Ha, dia ada kalimah kita akan belajar. Okey. Maksud dia kata kat sini, dia kata dia kata kemunasabahan dengan dia ada masalah munasabah sesuai lafaz dan makna tapi tidak tertib huruf. Jadi yang ini dipanggil ishtiqaq kabir. Ishtiqaq yang kabir. Maksud dia huruf sama, huruf sama tertib huruf tak serupa. Okey, tapi satu lagi bentuk adalah an yakuna bainal kalimatain tanasub fi makharijil huruf. Dua-dua kalimah tadi ada kemunasabahan dalam tertib huruf, tetapi apa? Tetapi tidak huruf yang sama. Seperti nahaqa dengan na'aqa. Nahaqa, na'aqa. Ha dengan ain tu sama makhraj. Tapi tidak huruf yang sama. Alam macam kita sebut itulah macam tabuk dengan tabut. Orang-orang Quraisy panggil peti tabuk. Tak tabut. Orang-orang Madinah panggil peti tabut. Tabuk, tabut. Dia sikit je lari. Ha, tapi ikut tertib awal dan lain sama.
Jadi kadang-kadang macam ni kalimah tu ni mungkin asal kalimah yang sama, tapi orang ni pelat sikit ke, ni bangsa sebut Allah Alam. Yang pentingnya kalimah tu tadi dia dia lain huruf. Maksud sama. Maksud dia sama. Nahaqa atau na'aqa? Tak, kita tunjukkan eh. Baik. Kita tunjuk kat sini. Ustaz ni semua intro lagi Ustaz? Ya, yeah, intro lagi. Akan nak, nak pandai terus ke? Tunggu sekejap. Kita tidak ada kosong tak sebenarnya? Okay. Eh? Ini tak boleh pandai terus. Ini tak boleh pandai lagi. Baik. Saya tunjuk contoh. Tadi kita dua kalimah kan? Kita mula jazabah kan? Pasal pasal tak pandai Arab-Arab, kita pakai Arab Inggeris dulu. Okay. Jal dalba. Ni dal. Ro. Okay. Zal eh. Okay. Jazabah. Jadibun. Menarik kan? Jazabah. Jal. Jim. Dalba. Jim dal dal. Okay, jin kata apa? Jal zaba, jal ni. Okay, kat sini. Ha, jal zaba, tengok. Jal zaba, didu dafa'a. Dia lawan bagi dafa'a, tolak. Maksud dia, to attract, to gravitate, to pull, to draw. To drag, tak, haul. Maksud dia, tarik lah. To tarik. Okay. Yang kedua tadi kata apa? Jabaza. Ha, okay, jabaza. Ba. Okey. Jabada. Kau tak ada kena buka kamus Arab. Kadang-kadang orang kamus-kamus yang ni tak ada. Okey, jalbada. Zal zal zal. Okey. Apa? Apa tu? Jabada. Tu pull. Draw, attract. Kan sama maksud. Ah, tapi kat sini yang kita kata mungkin yang asal adalah yang asal adalah jadaba. Tapi yang satu lagi dah usage biasa jadi jabada. Mesti salah satu. Dia mesti, mesti yang original ni satu eh. Original tak ada banyak. Macam bapak kita Adam, Adam. Tak ada Adam lain, tak ada eh. Mak kita Hawa, Hawa. So jadi dia dia original mesti satu. Original mesti satu. Cuma tadi kita baca jadaba maksud attract, pull. Sini jabaza sama juga. Tapi kat sini huruf sama. Tak? Jabaza maksud jazaba. No, dia tulis dua sekali. Jabaza maksud jazaba. Ini origin dia. Ini origin dia. Maksudnya tarik. Okay, kat sini, kat sini dipanggil kalimah jabaza ni is derived from jazaba juga. Tapi kat sini dalam derivation dia, dia ada serupa lafaz, serupa huruf, makna sama. Tapi tertib huruf tidak. Faham tak? Tertib huruf, ba kawan ni dekat tengah. Yang tu ba yang asal dekat ujung. Yang jadi pelat babada pula kan? Jazaba dengan jabaza. Ha, dua kalimah tadi masuk sama. Origin adalah jazaba. Itu origin. Yang kedua ni kegunaan yang dipakai. Jabaza. Yes. Orang pakai. Tapi pakailah. Memang orang Arab pakai. Tapi yang asal, dia kata sima'i tak juga, kak? Dua-dua sima'i. Both of it is sima'i. Pasal the derivation, mesti orang Arab pakai. Bukan kita tiba-tiba jumpa. Macam kita dah kata, doroba, kita boleh dobaro. Hari tu ustaz kata, boleh tukar-tukar, kita tukarlah. Saya tak boleh tukar, kan? Saya beritahu apa orang Arab pakai. Whenever kita usage, kita guna, kan? Ia apa orang Arab pakai. Diorang guna. So, the origin yang jazaba, diorang pakai jadi jabaza. Tapi kita tak ada doroba, kita jadi dobaro. Fataha jadi fahata. Sama kot, tak sama. Orang Arab tak pakai, tak masuk. Dia cuma pakai kalau orang Arab pakai sahaja. Whenever diorang use, kita use. Diorang ada. Jadi, tapi kita faham bahawa yang itu asal, yang itu adalah derivation. Dia derive daripada kalimah tersebut. Okay. Contoh lain tadi, boleh bagi nahaqa. Yeah. Nun. Ha. Kof kan? Okay, nah hakoh eh. Nun hakoh. Lepas tu satu lagi, nah hakoh. Okay. Kof, kaf, kaf. Nah hakoh. Okay. Nah hakoh. Nahaqa
Ini bunyi bunyi tu. Tu bre, hiho. Hiho. Kedai ke bunyi apa? Okey. Okey, nahako. Nahiko atau nahako. Alhimaru sawata. Sawata dia buat keluarkan suara dengan hiha kan. E-o tu. Okey. Nahako. Satu lagi naako ain. Lepas sikit. Ha, dia ain. Niha lah jauh depan sikit. Lam mim nun. Na aqo jap lepas sikit. Kaf. Kof. Kof. Ain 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 ain. Okey. Ana na ama. Okey. Na ama na haqo. Rin. Eh, ujung lagi lah kan. Ha, na okey, na tadi kita na haqo kan. Ah ni na nun ain. Nun ain kof. Mana entah. Iya. Nun waw, nun ya. Tercowing, gorob sekejap. Na ako. Nah, kalau tak ada pun dia bunyi gitulah. Pasal dia kalau naik ni gagak. Naikul gorob. Kalau nahikul himar kan. Tapi bunyi dia tu bunyi yang cowing tadi kan dia sebut apa bunyi tu kan. Ha, bring. Jadi kalimah-kalimah bunyi binatang banyak pula. Naib, korab, naib, boom, boom berhantu, nair, ini jerit. Okey, jadi ke okay, asal. So kalimah tadi kita tunjukkan balik. So dia kata macam kalimah ni nahaqa dengan naaqa. Dia kalimah ni sama maksud. Keluarkan bunyi yang memeritkan telinga. Kan? Macam bunyi keledai kan? Bunyi pasal orang sebut dalam Quran. Wa inna ankara aswad la sautul hamir. Bunyi paling tak elok bunyi keledai. Actually keledai binatang paling bijak tau. Binatang paling bijak antara binatang bijak keledai. Tapi kerana dia berak, bersepah, bunyi bising, orang panggil bodoh macam keledai. Ha, sebenarnya kalau ikut pandai, kuda anda nak ni pasal kalau siapa duduk tanah Arab kan, dia pakai keledai. Keledai ni boleh pakai remote control. Jadi kita boleh cakap dia dengar kanan kiri. Sebut man dia pergi kanan. Dia ada kalimah-kalimah dia guna. Guna cakap kalimah, keledai tu akan follow. Kalau kuda cakap mana pun tak dengar. Faham? Kuda cakap mana pun takkan dengar. Kanan-kanan-kanan, dia pergi kiri kak. Okey, kalau tu, ataupun ini panggil break apa? Break mulut. Biasakan orang break mulut. Mulut tak, kaki tak pijak. Break. Tapi di mulut dia, hei, break mulut. Okay. Tapi okey, kalau keledai, dia faham. Keledai ke kanan ke kiri. Itu lah saya nak pernah naik bas dengan orang Yaman kan. Dia kata keledai paling bijak. Memang betul ke? Keledai paling bijak. Kalau check balik keledai bijak. Macam gagak. Gagak binatang bijak. Gagak bijak. Dia banyak binatang yang bijak. Dia boleh adapt. Dia tengok keadaan. Dia boleh selesaikan masalah. Dia bagi bijak sebab tu. So keledai antara binatang bijak. Tapi kerana bunyi dia tak sedap, berak bersepah, maka orang kata bodoh macam keledai. Serius. Kalau ikut dengar cakap, dia paling pandai cakap. Paling mudah dilatih. Train. Kan? By wording boleh cakap. Kuri kanan, suruh laju, suruh perlahan. Pakai mulut je. Ha, itu keledai. Alah kulihal. Okay. Kalau macam ni, dia kata pertukaran tu macam ni. Ain, dia huruf tertib. Okay. Mak dia kata tadi, munasabah dari segi masalah makhraj huruf. Kan? Maksud dia, makna sama. Okay. Makna sama. Kemudian lafaz lebih kurang. Tapi tertib huruf tu, tertib huruf sama. Tapi masalah ni. Huruf ni. Ha dengan ain. Kan dia punya makhraj ni sama. Ha. Kan huruf-huruf izhar. Ingat lupa. Lupa ingat. Huruf izhar. Halki lah. Ha. Ha kho. Ain rin. Hamzah ha kho ain rin ha. Dua ha. Kho bukan ha. Ha kho. Hamzah ha. Ain. Ha, rin, kho. Ikut tertib susunan tu, hamzah bawah sekali. Kemudian, hamzah. Ha, bawah tu. Lepas tu, ain. Lepas tu, ha, dalam tu. Rin, kho. Yang tu ujung sekali. Ikut tertib dia. Hamzah, ha, ain, ha,
rin, kha. So kali ikutkan daripada segi masalah huruf, makhraj sama. Maksud dia a dengan ha sama makhraj walaupun jauh lah sebenarnya. A ada di hujung dah. Hujung sini. Ya a a hamzah ha ain a tak tengah. Jadi ha tu dengan ain dekat huruf makhraj. Jadi dua kalimah tadi na'aqa tu diderive daripada na'aqa. So, jadi kalau yang ini dipanggil sebagai apa? Dipanggil istiqaq yang kubra. Kubra yang kabir, istiqaq kabir. Kabir besarlah. Istiqaq sorir tu huruf dia sama lagi tapi tak lain tertib. Okey. Dia kata wa yukhadul amru, dia ambil amar. Yang ini yang nanti yang atas nanti jauh sikitlah macam istalaha daripada salaha kan, dia ta jadi ta, itu kan bincang kemudian jauh sikit. Tapi yang kita akan ambil sekarang adalah yang dekat wa yukhadul amru minal mudhari', dan diambil amar daripada mudhari'. Amar sentiasa ambil dari mudhari', macam kita tunjukkan dia punya metamorphosis tu daripada taktubu jadi uktub, jadi tub itu uktub matematikan akhir. Untuk jadi uktub lebih daripada taktubu. Okey. Mudhari' pula diraih daripada madi. Mudhari' menurut dia madi. Madi pula daripada masdar. Every time macam tu. Every time kita jumpa kalimah fa'il kan, contoh kita buka Quran, buka jumpa kalimah, dia mesti kalimah tadi macam ni. Ni mudhari'. Mesti tahu madi dia. Mesti tahu madi dia. Dan madi daripada madi dia keluarnya apa daripada madi diambil daripada masdar. Macam birru ni. Kalau perkataan birru kan, kalau buatan berbuat baik pada orang, lebih dari barra. Kata apa barra? Barra. Untuk perbuatan, untuk verb. Verb dia barra ya birru. Barra ya birru. Okey. Dia kata okey apa tumfiku macam ni, nafaqah. Kena tahu madi dia. Kena tahu setiap kali mudhari' kita nampak, kita kena tahu madi dia. Dia belum madi baru tahu masdar dia. Faham tak? Jadi daripada asal. Pasal asal kalimah tadi mesti balik daripada masdar. Cuma kita dalam hafalan yang kita akan lalui nanti, semua kita akan ambil madi dulu. Normal. Time saat kami belajar pun kami hafal madi dulu. Jalasah. Dia tak panggil jalsah dia. Tak panggil kalimah jalsah. Dia panggil jalasah. Alima, katabah, fataha, qara'ah. So kita beri qara'ah tu kita akan kita jumpa yang depan lagi. Jumpa dia punya tasrif 10 atau tasrif 14 semua sekali ikut daripada madi. Walaupun sebenarnya asal kalimah tu adalah masdar. Pasal orang Arab punya nama bagi masdar tadi kerana itu tempat asal kalimah tu keluar. Kalimah tu keluar daripada situ. Yeah? Baik. Sama sikit. Yeah? Dia kata, masdar. Fal masdaru aslun sadara anhu kullul mushtaqat. Maka masdar adalah asal keluar daripadanya semua yang diderive. Anything you derive is actually from masdar. Di situ. Macam Muhammadun kan. You berikan hamida atau hamdun, hamdan. Puji, pujian. So Muhammadun mesti ada mesti kaitan dengan pujian. Macam muallim. Mesti dia berkata alima. Mesti ada kaitan dengan ilmu. Mesti ada kaitan dengan ilmu. Tak boleh kita tak faham macam apa asal itu. Macam dia mesti ada berkataan asal itu masdar tu. Masdar dia apa? Ilmu. Nah, ilmu tu bukan dia tahu. Dia macam kita betul juga. Bila kita kata masdar, sebab alima is actually dia tahu. Asal bukan dia, pengetahuan. Ilmun, pengetahuan, itu yang asal. Alima, dia tahu. Alima, dia bukan original. So, dia tahu, itu untuk dia. Kalau dia kata, kalau perempuan, alimat. Kalau saya tahu, alim tu. Itu menunjukkan bahawa alima bukan asal. Sebab dia dalam konteks masalah, dia ada meaning tersendiri. Sedangkan masdar ni, dia universal meaning untuk semua. Sebab dia panggil masdar ni tempat usul. Mana semua yang dikeduakan oleh kepada kita, semua daripada masdar. Minal af'ali wassifat allati tushbihuha asma'uz zaman wal makan wal ala wal masdar mimi. Jadi kata dan juga, dia kata daripada fi'al-fi'al, sifat-sifat. Yang menyerupainya, yang serupa, allati tushbihuha, yang menyerupai dengan fi'al-fi'al tersebut, sifat-sifat yang menyerupai fi'al-fi'al tersebut. Dan juga asma'uz zaman, nama zaman, isim zaman. Dia ambil daripada masdar. Tahu isim zaman? Tempat. Tempat kita pakai dah mal'ab kan? Kalau masa bermain pun mal'ab juga lah. Mal'abun. So actually, macam mana bunyi isim makan, isim zaman rupa bunyi serupa. Kalau kita kata mal'ab, tempat main, macam mat'am.
tempat makan, mata'am juga isim zaman, masa makan. Mal'am, mat'am, mat'am, biasa kita faham sebagai tempat makan. Termasuk juga bunyi yang sama itu adalah untuk masa makan. Masa makan. Mat'am is actually for two meaning. Tapi derived daripada ta'imah, ta'mun. Daripada ta'imah. Jadi isim zaman, isim makan yang kita sebut adalah mat'am, maktab. Kan? Masa. Wal'ala juga isim alat. Alat ni kita tak pakai lagi. Kita tunjukkan macam miftah. Daripada fataha, miftah, kunci. Contoh macam pensel, mirsam. Rosama, lukis. Mirsamun, alat lukis. Mirsam. Macam pembaris, apa pembaris? Satara, baris. Satara, baris. Mistaratun, alat untuk membaris. Itu pembaris. Mistara, kita nak bantikan lurus kan? Satara tu lurus. Garisan. Mistara, alat untuk buat garisan. Jadi digunakan itu. So jadi yang ini isim alat dan juga masdar mim. Masdar mim kita belajar kemudian dik. Macam dia juga apa diambil daripada masdar yang dia masdar tambahan yang kita tak pakai kat sini. Nanti insya-Allah kita tunjukkan. Macam masdar mim, masdar yang ada mim tambahan. So jadi okey, ini yang kita akan belajar. Start nanti kita ambil ishtiqaq madi, ishtiqaq mudhari' dan seterusnya. Kita akan ambil dia satu persatu eh. Okey, wallahu alam. Ada soalan? Nampak muka confused lah. Dia start blur tu dia stop. Kena tadi. Nampak blur stop. Macam mana contoh? Yang sahir tu. Tiga syarat tu needs. Itu sahir. Kalau dia kata berubah huruf, berubah apa yang kita biasa pakai macam ni. Macam kita pakai ni. Ini sahir lah. Ishtiqaq biasa. Ishtiqaq yang besar, yang satu lagi tu adalah berubah dia kalimah tu. Huruf tu berubah ataupun huruf tu berubah, tak tertib dia ataupun kalimah tu sendiri. Tapi yang ni insyaAllah nanti jauh lagi. Tak sampai lagi. Makna sama. Makna dia sama. Okay? Ya, yeah, lafaz hampir-hampir tapi ni. Macam tu lah tabuk dengan tabut. Tabuk peti bagi orang-orang Madinah. Tabut peti bagi orang Mekah. So kalimah dia hampir bunyi serupa tapi bukan. Dia kalimah dia apa bunyi serupa. Tapi sebutan dia berbeza. Itu yang kadang-kadang kalimah tadi panggil derive. Mesti ada satu usul. Satu lagi mesti yang dikeluarkan. Baik. Berhenti sini. Wallahu a'lam. So hari ni dapat belajar apa? Belajar apa ni? Belajar bahawa kalimah-kalimah bahasa Arab ni ada usul, ada yang dikeluarkan daripadanya usul tersebut. Kena faham. Kalimah ni bukan original. Original satu je. Tapi yang lain-lain itu mesti tambahan-tambahan huruf berlaku sebab dia dikeluarkan dari kalimah berkenaan. So itu basic. So bila kita nampak kalimah dan Quran, kita kena soal, nampak kalimah tu kan? Macam ni, ta'am. Ini asal. Ini asal, ta'am adalah asal. Ta'ima, verb dia. Mata'am, mata'am. Dan inilah, ni kalimah ni, ni mata'am dari sini lah. Mata'am sini. Ini masdar. Ta'am makan, ta'am adalah masdar. Okay. Hilan. Masdar ni sumber. Berikan sodara, sod, dalra. Kalau itu dada, dada lah. Sodara maksud dia tempat muncul, tempat keluar. Tu masdar. Masdar, tempat muncul. Dia berkataan isi makan lah. Berikan sodara. Sodara, muncul, timbul. Masdar, tempat, nama muncul. Nama tempat muncul, nama tempat timbul. So dari situ sebab tu kenapa kita kata masdar tu asal. Masdar tu yang asal. Fi'il madi keluar daripada masdar. Fi'il mudhari' daripada fi'il madi. Fi'il amar daripada fi'il mudhari'. And so on. Okay? So kita buat asal dia adalah masdar. So dari masdar tu kita akan buat tambahan dia. Baik. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanallah anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belajar pening bagus. Siapa-siapa tak nak nyanyok, dengar eh. Siapa-siapa tak nak nyanyok, biasakan belajar sampai pening kepala. Dia, once kita tak pakai otak kita, zaman dulu time muda kita kerja-kerja-kerja cek duit kan, kita pening kepala dan sebagainya, benda tu bagus untuk otak anda. Bila anda dah pencen, tak fikir, dia akan hilang. Macam mana muscle kita hilang kalau tak pakai, macam sel otak kita pun hilang. Sebab tu kalau anda kata anda belajar dan pening kepala, bagus. Okay, Allah Alam. Nak stres apa? Sel bukan kena rutan pun. Ha.
take your time. Tak faham, tanyalah. Okey. Ni kita belajar lah, ni kita akan belajar. Kita hafal, itu hafalan. Dia macam ni, kita ambil dari madi, bukan kita ambil madi. Kita mudah menghafal dari madi. Saya kata, saya belajar pun hafal dari madi. Tapi orang Arab sebenarnya ambil diraih kalimah madi itu daripada masdar. Kita faham masdar tu je. Pasti ikut hafalan sama je. Hafalan takkan tukar, insyaAllah. Hafalan akan serupa. Okay. Kita dengan basic. Yang sekarang ni belum basic lagi. Kita ini introduction je. Untuk kalimah mushtaq tu apa, asal tu apa, tambahan tu apa, mudhari' tu apa, madi tu apa. So kita akan belajar satu-satu. Relax. Jangan stres. Tak ada exam. Kalau ada exam barulah stres. Ya, kita akan bagi. Tak, kita akan soal. Dia bantuan paling mudah untuk hafalan adalah kena soal. Normally tak soal, lupa. Okay? Allah Allah.